Assalamualaikum warahmatullahi kita berjumpa lagi dalam segmen berita saham global untuk hari ini 14 Mac 2023. Okey, seperti biasa dalam segmen ini, yang pertama kita akan melihat bagaimanakah dengan performance tiga indeks utama US. Seterusnya kita akan melihat indeks-indeks futures equity global. Next kita akan lihat apakah saham yang telah menjadi most aktif untuk malam tadi dan seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran S&P 500. So kawan-kawan jangan ke mana-mana, stay tune. Alright, sebelum kita melihat bagaimanakah dengan performance index utama US kita lihat dahulu apakah yang telah terjadi dengan pasaran saham especiallynya yang melibatkan bank-bank besar di US eh jadi dalam tempoh beberapa hari ini First Republic Bank telah pun jatuh melebihi 60%, Western Alliance jatuh hampir 50%, Kikop jatuh hampir 30%, Zion Bank Corp juga hampir 30%, Pac West hampir 20% Huntington Bank Shares dekat-dekat uh, 20%, eh? Charles Schwab dekat 12%, Citigroup 8%, Wells Fargo 8%, Bank of America 7%, PNC Financial maybe 5% dan JP Morgan Chase uh, paling kurang membuat kejatuhan. Maybe jatuh 1% ataupun 2% sahaja. Eh? Jadi sebenarnya keseluruhan pasaran banking telah pun membuat kejatuhan yang sangat-sangat banyak. Especiallynya kalau kita tengok dekat sini, saham SVB telah pun dikeluarkan, saham Signature Bank telah pun dikeluarkan dan juga beberapa bank lain yang telah pun collapse sebelum ini eh. Jadi overall sektor perbankan di US pada masa ini adalah sangat-sangat bermasalah dan nampaknya publik pada masa ini masih lagi mempunyai krisis keyakinan terhadap sektor perbankan bukan sahaja di kalangan investor tetapi juga di kalangan pengguna yang menggunakan bank-bank ini. Video ini ditaja oleh MyTrade. MyTrade ialah platform pelaburan yang berbilang aset global dan menyediakan perdagangan untuk aset popular seperti forex, mata wang kripto, saham, indeks saham dan komoditi. Pilihan jutaan pengguna di seluruh dunia. MyTrade Group memiliki beberapa syarikat masing-masing memegang lesen daripada institusi berwibawa yang berbeza. Mulakan dagangan anda dalam satu klik. Alright, seterusnya kita juga akan melihat bagaimanakah dengan performance tiga uh, indeks utama US malam tadi. Dow Jones membuat kejatuhan sebanyak 0.28%, S&P hampir tidak berubah. Uh, iaitu hanya jatuh 0.15% dan Nasdaq juga hampir tidak berubah hanya meningkat sedikit 0.45% jadi Dow Jones membuat kejatuhan yang lebih besar berbanding dengan Nasdaq dan S&P kerana weighted untuk sektor perbankan adalah agak tinggi dalam Dow Jones berbanding dengan Nasdaq dan juga S&P 500 jadi itulah sebabnya Dow Jones membuat kejatuhan yang lebih besar berbanding dengan Nasdaq dan S&P alright seterusnya apakah saham-saham yang telah menjadi most aktif untuk sesi malam tadi you Jadi Bank of America eh jarang-jarang kita dapat melihat saham-saham banking berada dalam most aktif eh tetapi pada malam tadi kebanyakan daripada saham-saham banking menjadi most aktif dengan Bank of America mencatatkan 218 juta saham didagangkan eh jadi angka yang di atas 150 juta memanglah satu jumlah dagangan yang agak luar biasa eh yang mana Bank of America membuat kejatuhan sebanyak hampir 6% ditutup pada 28.51 dolar The cat sat on the Kemudiannya Tesla malam tadi uh, mencatatkan 167 juta saham didagangkan uh, dengan membuat sedikit kenaikan ditutup pada 174.48 Charles Schwab satu lagi banking uh, yang mana malam tadi membuat kejatuhan 11.57% ditutup pada 51.91 First Republic Bank jatuh malam tadi hampir 62% ditutup pada 31.21 dan Ford Motor jatuh 0.5 8% ditutup pada 12.03. Anyway kita akan melihat kepada chart First Republic Bank uh, dalam segmen saham pilihan selepas daripada ini. Alright seterusnya bagaimanakah dengan performance index index equity global futures pada hari ini? Alright small cap 2000 jatuh paling banyak untuk minggu ini iaitu jatuh sebanyak negatif 6.42% diikuti dengan Euro Stock 50 jatuh 5.75%, Hang Seng jatuh 4.95%, Australia ASX 4.61%, London FTSE jatuh 4.61% manakala yang agak bertahan ialah US 100 Nasdaq hanya jatuh 1.79%, China A50 uh, jatuh juga 1.88%, uh, IBRX Brazil jatuh 2.11%. Seterusnya untuk pagi ini kejatuhan yang paling banyak ialah London FTSE jatuh sebanyak 2.42% semenjak pembukaan hari ini diikuti dengan Kospi Korea jatuh 1.65% dan Nifty 50 India jatuh sebanyak 1.57% semenjak pembukaan pagi tadi. Alright, seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan keadaan S&P 500 futures. Alright, jadi S&P semalam membuat kejatuhan sehingga jatuh ke paras 3806. Sebelum pada sesi petang New York Session Dilihat agak membuat kenaikan eh, Iaitu mencuba paras 3895 ini Alright seterusnya pada pagi ini Dilihat cuba untuk membuat kenaikan Tetapi saya masih melihat bahawa S&P 500 Berada dalam keadaan yang bearish Untuk short term dan medium term ini Dengan paras resistance yang paling hampir pada masa ini Ialah di paras round number 3900 Dan paras support yang paling hampir Ialah di paras 3900 round number 3800. Again, pada malam ini kita akan ada pengeluaran data CPI yang seterusnya akan mencorakkan uh, trend direction untuk S&P 500 dalam masa yang terdekat ini. Eh. Untuk saham pilihan pada hari ini, kita akan melihat kepada saham First Republic yang semalam jatuh daripada para 124 dolar jatuh sehingga ke paras 16 dolar eh. Jadi semalam First Republic jatuh sebanyak 85% dalam satu sesi yang mana semalam berlaku beberapa halt untuk mengelakkan saham First Republic daripada terus membuat kejatuhan. Anyway buka saja jatuh buka saja jatuh eh. Ja, alright jadi secara keseluruhannya First Republic ini telah pun jatuh daripada paras ketinggian sebelum ini iaitu di paras 221 dolar sehingga ke paras 13 dolar eh. Alright, jadi apa yang berlaku dengan First Republic ini juga eh, berkenaan dengan krisis banking yang sedang melanda US pada masa ini. Walau bagaimanapun daripada sudut fundamental iaitu melihat kepada debt to asset ratio, sebenarnya First Republic debt to asset ratio adalah jauh lebih baik daripada SVB Bank ataupun daripada Signature Bank ataupun Silvergate Bank eh yang mana SVB mempunyai paras aset to debt ratio 1 nisbah 185 tetapi first republic debt to asset ratio hanya 0.62 meaning first republic mempunyai aset yang lebih tinggi daripada hutang aset yang lebih tinggi daripada liability pada masa ini. Pada pandangan saya secara fundamentalnya First Republic masih lagi berada dalam keadaan yang solvent, mempunyai fundamental yang lebih baik berbanding SVB Bank. Tetapi First Republic juga mempunyai exposure yang agak tinggi terhadap company-company startup yang membuat pinjaman daripada First Republic. Jadi ini mungkin adalah salah satu sebab yang mana para investor dan juga kepada pelanggan First Republic melihat bahawa ini agak sama dengan keadaan ataupun situation SVB Bank yang mana exposure terhadap company-company startup adalah aa, agak tinggi jadi berkemungkinan mereka melihat First Republic akan menghadapi masalah yang sama seperti SVB Bank. Cuma again kalau melihat kepada aset dan juga uh, liability yang dipunyai oleh First Republic Bank, keadaan First Republic adalah jauh lebih baik daripada keadaan SVB Bank ataupun Signature Bank ataupun Silvergate Bank. Anyway, apakah ini masa yang terbaik untuk membeli First Republic Bank? The answer is totally no kerana sentimen jualan sangat-sangat tinggi pada masa ini. Anytime saham ini boleh collapse kembali eh. Melainkan betul-betul industri banking kembali pulih, keyakinan kembali pulih di dalam industri banking barulah kita boleh melihat barulah kita boleh melihat semula sama ada ada peluang untuk buy semula dalam first republic ini again kerana saya melihat fundamental first republic adalah jauh lebih baik daripada bank-bank yang sedang bermasalah ini Alright, jadi itulah update untuk segmen berita saham global pada pagi ini dan seterusnya bagi kawan-kawan yang ingin memulakan perdagangan dalam saham global, dalam indeks-indeks global, dalam komoditis, dalam cryptocurrency dan pelbagai instrumen lagi, kawan-kawan boleh menghubungi saya dengan link WhatsApp yang saya sediakan di bawah video ini dan saya juga akan memberikan hadiah percuma bernilai RM600 apabila kawan-kawan membuka akaun bersama platform yang saya gunakan. Okey, semoga perkongsian ini ber manfaat kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya assalamualaikum